अलै पचास पावर बनाइ दे Alay. Oi. Amma ma ang tanda de ta geze. Mujin udi de China ke kan turina. Pikaina Christmas na number. Stoking ita kini do ne. Acha acha go go. To go ga. Chau de. Aji. Acha acha. Alay. Oi na kai de. Tambale pisi tore do. Kekra do. Ale. Ini tak kode. Sali de tui de. Oi, kita tore je. Ek kidai. Oh. Amma do falo menene o. Eh, ale. Oi. Mujin bhai parva saile do palo jodo hey Christmas gani mangju ani dise dai ara kiman kiji ase baba ek kiji aiya ek kiji bra kiman din khabo parbo Christmas sak Kau? Emang kumdi mangsu berarti kau mau itu nak kau? Nak kau ni nak kau? Mau keluar ni tu kau? Itu cep-cep itu pakaian atau gimana? Mau pici dia kita kau? Ayah, papa bina. Saya tu angkal apa malam nak kau itu sudah. Angkal, anti. Oh, hello, kau siapa? Andi, mungkin la family la tuk tu am ni macam ni entah ke pera. Tuan ni pasal lap kamu kau ni tuan nak korai, so panikan pukulnya, takilnya tu pukulnya tu na. Christmas karni amake kita boleh kini tu boleh pasal kamu lai, so. Ayah, macam tu ini nak la kamu pelajari. Abi along tu jumpi, andi baca apa nanti. Abi tu jumpi abi. Asa, oh, tak jumpa jawapan lagi dok. Cik asyik andi. Along, tu jumpa boy tak kira andi tu jumpa ni sama orang saya tu deh. Acha. Andi orang nak korang mana balik na? Oi, Ashina. Oi, oi. Itu tu dah lama kerana tipu lagi. Itu nanti tujuan bi kamu kerja bi, lo itu lo jadi, lo itu yang nasi deh, jadi na amau sore ikut lo nasi. Bersih deh andi. Ayah, ikut nih, kalau belajar bi deh tujuan bi. Oh, alai alai, rugi bi kau, lo amau tukang TV pada nak kerja. Jauh kalau belajar bi deh tujuan bi. Boleh so. Itu tu dah pasal lah. Tapi kita tinggi nak potai saja. Saman pisi tu tinggi nak tinggi saja. Ayah, Christmas lah nanti saman ulap tinggi saja. Itu pasal tu dah itu paralysis takah ama. Last year accident ini na, polis jatuh itu la baca aja na. Pi expect kuring na takkan ke itu saman gan di sini. Takkan lahat pergi bawa kau ikan. Kiki saman di sini kopi tu. Ayah, takkan la family condition tu am di bi jani aje. Macam tu baca tu ida, kamu kuri dibo.
talama karne Christmas gift kini wapuza alap TV koina aishe. Itu karne morum lagi karne tuy anak mangsu alap katina aro muka la kaprakan alap saidi sho. Chutu sama nubi tangor sama nubi manu lahat pra return babo koina expect koina na TV koina Bible debi likina asno hoy. Hoshe hoshe, imane lecture maru bi. Alak sama nukurai lebi ta, moy mangsu lebi takan nabaka kiti. Cari nak kurai dulu. Cari semua mangsu lo boleh. Ayah, papa tu cuma bikin cuci aja. Ayah, nukuri. Tidak papa tu ini. Ama, ni kira kita ni di mana tu? Kiki di sana, ukulele apa yo? Ama, alai muzine kamu kuih na bosak kamu le, anggal apunggal na kuih di sini. Saman gane sok free berdi sih, kamu kuih le ekor dia nai. Hey, Mukjam. Kuce sih. Eh, itu paralyze taka ama tu tani na, dalam kuih dia. Oh, bobi. Tu korban guna alasiru. Tiada mu Adam di tika do. Amni bertiada saman do lagi na. Along alai. Dalam ama takkan si jundo. Iman kusi de. Aci, amni ra ini ka ceri di kampur ati kena. Mobi pisu kusi pasi de. Mobi this Christmas to, kau ni lebih bal kampur bo ini ka kusis kuri bo. Sabi, aci, along alai, tengah family amni cuma kusi kuri di sini. Mobi, ukule ikur kamu de jalan aci. Acha, tiga de. Alak saman nak kurai lebih dah, mui mangsu lebih takkan nak bawa ke sini, cari nak kurai lo, cari semua mangsu lo boleh. Hei, mangsu dah ada ni? Mangsu berada, mana ekcun kusi kuri dia, tanggul asyik kui na, bapa saya je. Ayuh itu, jadi ekper, tujuan dia ayuh itu. Aruna, kali tu Christmas asal tu na, 25 tu kali asal tu, itu Christmas lah nanti, itu pada tu dia alai aru along kiri mati, aru koloni lah manokan kiri mati na, kode pat kita mau kali tu, inaga Christmas lah nanti, mohon for manora. Koloni manusia kimi itu family kimi mati dah ina, khusyuk kuriina, pat kelai dibawa kuriina ina pandang kuri sih. Tiga sih, tiga sih. Amni ina bukan pandai na, boleh khusyuk khusyuk bahas. Tato, ina kuri yude, tato kali ina bukan pandai sih kuri. Tiga. Nee.